kita, dan saya rasa di situ tempat yang paling strategik. Usahawan-usahawan yang duduk di sekeliling pun ada hotel yang berkemampuan untuk mereka, dan yang mana nak berulang pun senang dengan pengangkutan awam. Saya rasa tak ada masalah lah kat situ. Setakat ni itu yang saya rasa memudahkan. Dah boleh book lah Hotel Sri Pacific. Dah. Okay. Awak Dah cepat lah. Datuk. Apa pula ni? Kenapa darah ni? Tak. Alright, so maafkan kami. Tak. Ini betul tau tampaknya darah ni. Okay, so relax, bertenang. Okay, so kita ada golden ticket guys. Alright, awal. Tak ada apa. Kita teruskan. Kenapa semua orang tengok? Sabar. Datuk, senyum sikit. Happy birthday hadiah sama-sama guys. Terima kasih. Tracy, come. Muaz. Happy birthday to you. Thank you. Apa benda ni? Benda dari Alhamdulillah. Berikan tepukan ke pelakon terbaik Dato' Rosyam. Terima kasih. Alhamdulillah. Ya Allah, ya Allah. Jatuh saya punya jantung. Itulah. Awak rasa tak apa yang saya rasa? Awak rasa tak apa? Dia balas balik Azin. Dia balas balik. Itu pun nasib baik Dato' Rosyam tak nampak pengsan tau. Tak, saya sebenarnya orang tak faham. Masa datangnya birthday tu kita tengah shoot untuk Usanita, Princess Usanita Cool 101. So datangnya birthday kita orang fight, kita orang gaduh. Dato' Rosyam kata, kita plan kita kau dengan aku kau gaduh. Saya tak nak Dato', saya tak pernah gaduh. Kau gaduh je, kau balas je aku. So kita orang pun gaduh lah. Tapi lah dia surprise. Dan hari ni Hari ni dia. Saya ni. Aku tengah je kenapa keluar darah kat mulut Datuk. Sebenarnya kita orang dekat Cool 101 ni pun tak pasti sama ada diorang berlakon atau tak. Sebab masa yang diorang buat lakon hari tu pun, saya dah macam, ni betul ke tak betul ni? Saya cakap, bila masa dia nak jadi tak betul ni? Yang tahu prank ni saya Datin dengan Syafiq je. Saya semua tak tahu. Temukan untuk dia lah. Berjaya. Okey, foto kek. Dia sayang aku Saya Dato'. Alamak. Tapi saya Berkawan. Kenapa? Tapi sepanjang saya 20 tahun jadi pengacara, saya belum pernah lagi melalui fasa macam tu. So saya tak belajar lagi. Saya takut nak balik kenapa ni? Tak kawan masuk dalam tidur Yalah, sebab kita tak nak orang panik. Jadi kan orang nampak dalam tu semua orang balik bangun. viral pula FYP. Lepas tu dia orang ni tak nak call ambulans pula. Takkan aku cakap call ambulans. Okey. Boleh. Alright, selamat ulang tahun. Yang ke berapa Wan? 24. 24. Thank you. Boleh jemput makan semua? Jadi kita bagi. Ini tak ada dalam rancangan Tak ada. Dan saya rasa betul hari ni. Terima kasih Datin. Alright, terima kasih.